Assalamualaikum, salam satu Nusantara. Bersua lagi dalam membongkar kisah sejarah dalam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi topik menarik, yaitu sejarah asal-usul orang laut. Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Sebelum kami membahas kisah ini lebih lanjut lagi, di sini kami ingin menerangkan, dan ada juga beberapa komentar dari penonton kita mungkin tidak setuju dengan fakta yang kami bentangkan. Itu sudah lumrah biasa. Mana-mana fakta pasti ada pro dan kontra. Tidak kira sejarah, politik, dan sebagainya. Dari manakah asal-usul orang laut dan mengapa mereka dikatakan tidak punya negara? Oleh sebagian masyarakat Indonesia yang mengetahui, sebilangan pengkaji mengatakan orang laut memang tidak punya negara secara spesifik, kerana merekalah yang empunya lautan bermula dari Laut Nusantara, Laut Pasifik, sehinggalah ke Laut Atlantik. Orang lautlah yang dinamakan bangsa Pohenensia, yaitu burung Phoenix, yang terbang mengikut arah angin kemana sahaja mereka mahu pergi, sehingga dapat menduduki Sungai Gangga India, Kepulauan Maldives, Madagaskar, Afrika Selatan, Afrika Utara, Kepulauan Caribbean, sehingga ke Laut Mediterranean. Maka bangsa inilah yang menduduki Kepulauan Pasifik yang bermula dari Papua Nugini sehingga Kepulauan Hawaii. Bermula abad ke-7, yaitu angka 7 nampaknya menjadi angka keramat. Era Sriwijaya di Sumatera, bangsa laut akhirnya mendapat nama baru mereka, yaitu bangsa Melayu. Keagungan sesuatu bangsa bermula dari muamalat. Apakah maksud al-muamalat dari segi bahasa dan dari segi teknikalnya? Muamalat ialah perhubungan, manakala dari segi istilah ialah urusan seharian manusia yang berkaitan dengan aspek ekonomi dan sosial. Untuk menjadi bangsa yang hebat, maju dan berpengadapan, sesuatu kaum memerlukan hubungan secara langsung dengan kaum-kaum lain. Kaum yang jumud, yang hanya sentiasa berkurung dalam kampung dengan melarang asimilasi dengan kaum lain, akan menjadi bangsa yang tertinggal. Ketika kaum-kaum lain sibuk berdagang, bertukar-tukar hasil, usaha dan kemahiran, berasimilasi, dan sebahagiannya kaum jumud pula sibuk mengurus kaum dan keluarga mereka sendiri, mendaki gunung ganang, dan menjadilah mereka bangsa yang tertutup dari pengetahuan dunia luar. Bangsa yang jumud hanya akan berkembang secara terbatas sekalipun mereka berani dan hebat berperang. Tetapi kita akan dapati suatu hari nanti mereka akan ditiwaskan, malah menjadi hamba kepada bangsa yang lebih maju, malah lebih hebat dari mereka dari segi teknik dan semangat berperang. Dalam permulaan peradaban manusia purba di Asia Tenggara, dua terbentuk. Persekitaran telah wujud, yaitu persekitaran agraria dan persekitaran maritim. Manusia yang menduduki persekitaran agraria, mereka hanya tertumpu kepada pertanian dan perhutanan. Mereka kaya dengan sumber hutan seperti damar, rotan, kayu kayan untuk membina rumah dan perahu, madu lebah dan sebagainya. Manakala pertanian pula ialah bahan-bahan makanan seperti beras dan bijiran. Lainnya sayur-sayuran dan buah-buahan. Mereka memerlukan penduduk maritim untuk mendapatkan hasil laut. Manusia yang menduduki persekitaran maritim, mereka lebih tertumpu kepada perusahaan laut seperti menangkap ikan dan rumpai laut.
menyelam mutiara, peralatan besi, kerap tangan yang melibatkan ukiran dan anyaman. Mereka perlukan penduduk agraria untuk mendapatkan hasil hutan dan pertanian. Dalam konteks Asia Tenggara, masyarakat maritim telah mendapat tekanan secara semula jadi dari persekitaran mereka yang mendesak untuk mendapatkan makanan dan kelebihan keluarga, kelompok dan seterusnya kaum mereka. Hal ini terjadi hasil dari muamalat yang memerlukan mereka menguasai perdagangan dan keselesaan hidup, maka berlakulah perebutan kawasan dan wilayah. Peperangan kaum berlaku menentang kelompok ke kelompok yang lain, sehingga wujudlah satu-satu kelompok bangsa yang menjadi penguasa. Untuk menjadi penguasa memerlukan kebijaksanaan mentadbir, yaitu siasah, mengatur hasil maksul dan mengurus manusia. Ketika ini kemajuan akan berada di tahap yang optimum, kerana sebagai penguasa mereka boleh menyerang dan menguasai bangsa lain yang mahir dengan ilmu-ilmu tertentu, kemudian menggunakan kemahiran tersebut untuk kepentingan kaumnya pula. Kelompok penguasa tidak semestinya ramai. Inilah berlaku kepada tamadun Lemuria dan tamadun Sundaland yang pernah wujud di Asia Tenggara beribu-ribu tahun yang lalu. Ini hanyalah sekadar introduksi kepada penjelasan kami terhadap permulaan bangsa Melayu. Kekuasaan suluk bermula dari Dayak Laut bangsa Suluk, terhasil dari persekitaran maritim yang dipelopori oleh bangsa Dayak Laut. Bangsa Dayak adalah bangsa Phoenix terawal, hasil dari ketamadunan Lemuria dan Sundaland. Bangsa Dayak Phoenix ini hanya menduduki Kepulauan Borneo sehingga ke Kepulauan Sulu sampai ke Kepulauan Jepun hari ini. Sekiranya dirujuk kepada ajaran Samawi, yaitu Islam, Kristian, Yahudi, bangsa Dayak Phoenix ini tidak akan lari dari keturunan Nabi Nuh alaihissalam, dari keluarga Japheth dan Yafith. Anak-anak Yafith terkenal dengan bermata sepet, bertubuh sederhana dan pendek, berkulit putih kuning. Antara anak Yafith ialah bangsa Dayak Borneo dari keluarga Madai dan keluarga Magong, yaitu Magjud, yang menduduki Sulu Utara sehingga ke Taiwan dan Jepun. Bangsa ini berkembang dan menjadi masyarakat maritim yang selalu berperang sesama mereka. Sehingga berlakunya zaman Ais, mereka bersarakan sehingga sebahagiannya menjauhkan diri menduduki Cina dan Mongolia. Selepas zaman Ais, bangsa Dayak Laut di gugusan Kepulauan Sulu terus berkembang dengan perdagangan dan pelayaran. Manakala Dayak lain yang mengasingkan diri di Gunung Ganang terus tertinggal tanpa kemajuan. Dayak yang duduk di Kepulauan Sulu mula menunjukkan identiti sendiri, yaitu bangsa pelayar yang kemudiannya dikenali sebagai Suluk. Mereka mendapat banyak sumber dari pelbagai tempat dan sesekali berlaku peperangan dengan pesaing mereka. Berfikir ke arah perdagangan global tidak akan terjadi tanpa peperangan dan perebutan seperti ini. Maka untuk menjadi pedagang global memerlukan kekuatan manusia sebagai pendayung dan pekerja. Disinilah bermulanya idea berdagang ke seluruh dunia tercetus. Bangsa Suluk telah mengetahui di Asia Tenggara ini hanya ada satu bangsa yang paling kuat mendayung dan perkasa, yang juga hebat dalam peperangan kaum. Bangsa pendayung ini tinggal di Pulau Irian, yaitu Papua New Guinea, seperti hari ini. Berkulit hitam dan tinggi lampai. Menurut Ustadz Gramatan, bangsa ini dinamakan sebagai bangsa Nuar, bermaksud sinar dari timur yang tersembunyi. Sebenarnya mereka inilah anak-anak Nuh alaihissalam yang terdampar di pergunungan Papua dari keluarga Ham bin Nuh alaihissalam. Bermulanya bangsa Nuar di laut selepas zaman Ais selewat-lewatnya antara
7000 sebelum Masehi, dianggarkan bangsa Suluk dari Kepulauan Sulu telah mula menyerang bangsa Nuar. Serangan ini nampaknya bertujuan sebagai mendapatkan tenaga kerja untuk kepentingan perdagangan. Dari kajian kami terhadap bangsa Nuar, mereka adalah bangsa yang tidak berpakaian, sama ada ketika di darat ataupun di laut ketika itu. Malah ketika zaman penjajahan Belanda dan selepas Perang Dunia Kedua, sebilangan bangsa Nuar masih tidak mengenakan sebarang pakaian lagi. Hanya pada zaman Belanda, para ahli gereja yang membawa ajaran Kristian ke Papua setelah mengkristiankan bangsa Nuar, kaum lelaki mereka akan disuruh memakai koteka, sejenis labu yang dikeringkan kemudian digunakan untuk menutup alat kelamin bagi kaum lelaki.